ya dulu lama. Berapa neraka? Di Indonesia. Wih, jauhnya. Touring. Touring. Udah berapa kilometer? Kalau kilometer udah 6,000. Ini kita akan berkumpul di Putar Dataran Merdeka sepenuh perkumpulan geng-geng holding. Kayuhan Raya. Okey. Nanti kita sambung lagi. Kita jumpa. Stay tune. Dengan butang betul kan? Sengit tu. Tuntut-tuntut. Raya. Raya kan? Raya. Selamat Hari Raya. Raya. Okay. Selamat Hari Raya. Boleh salam. Sekarang boleh salam. Sekarang salam. Sekarang boleh salam. Selamat Raya. Maaf Zai Batin. Raya. Raya. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Kita dah berkumpul dekat Padang Merbok. Boleh salam. Terima kasih, Mahathir Batin. Jangan lupa subscribe. Alright, jangan lupa subscribe Hobi Haji. UFO. Hey, Hobi Haji. Boleh salam sekarang. Dah boleh salam. Boleh salam. Post lah. Selamat Raya, Selamat Raya Batin. Woi, basikal emas. Basikal emas. Ambil gambar basikal emas. Mahal ni. Selamat Raya Batin. Basikal ni katanya nak try dia punya group set 105. Ni tuan dia. Bersamping bagai lah. Kasut pun kasut raya. Raya kan? Raya. Selamat Hari Raya. Macam sihat, apa khabar? Alhamdulillah, sihat eh. Kawan kita nak join ni. Selamat Hari Raya. Selamat Raya. Selamat Raya. Soah. Allah. Ambil gambar sikit masuk hidup. Alamak. Ni persiapan tu hari ni. Baru nak pakai samping. Okey. Dah sekali rasa pakai samping masa nak kahwin dulu ni. Ini tayar 14 kan? 14. 14 ni. Ni kuat ni bukit ni. Haji segak dengan butang rantai dia. Duraca. Ini saya punya ke pembayang ah. Pembayang lah. Macam ni ah. Okey, sama boleh nak cakap apa? Okey Dijangka berapa ramai yang betul-betul confirm ada group? 40. 40 group ada. Yeah. Lebih kurang 40. Group ramai tu. Ramai. Kalau okay. Satu group datang 10 orang. Nah, dah ada 40,000. 40,000. Kawan-kawan, ini dulu cikgu matematik. Ramai nak murid dia gagal. Jumpa stay tune. Dengan butang betul kan? Sangit tu. Tonton video. Orang akan kita akan gerak pukul 8. Tapi ini kita gerak terus ke dataran. Kita akan buat satu loop sambil bergambar apa semua, satu loop KLCF eh. Kita ikut ni KLCF. Lepas tu patah balik ke dataran. Ada sesi gambar lagi dengan tim-tim yang lain. And then selepas majlis raya tu kita bersurai lah. Ada yang nak naik mayor ke, coki-coki ke, boleh request lah dengan betul. Wey. Haji, boleh naik mayor lagi Balik awal, balik awal. Balik awal. Okey, selamat raya, Mahathir Batin. Tak ada silap. Ya, sama-sama. Selamat raya. Okay, jalan dulu. Jalan dulu. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Tinggi ke bukit ni? Come back. Okay. Ramai.
mereka kumpul kat sana. Kita dah sampai dah tanah mereka. Abi Haji berada di belakang sekali. Ini Kelab Raja Selangor. Betapa ramainya. Ubi Haji. Ah tu ah. Salam eh. Raya eh, mana saya batin. And before this. Raya. Dia punya butang mahal loh. Butang. Butang mahal. Butang. Tak kena. Berat, berat, berat. Itu yang paling mahal. Kena nak ronde-ronde eh. Okay, kawan-kawan, ramai sekali kawan-kawan. Ini geng baju hijau. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Daripada Ipoh ni. Mari, mari. Mari. Dah salam belum? Belum. Mari. Oi, baju sama pula. Ada. Ayah. Haji. Eh, boleh salam. Boleh salam. Boleh salam. Ipoh pula ni Pening. Pening. Ipoh pula. Boleh. Pening boleh. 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 Satu Malaysia ada salam belum? Ah. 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 Jauh datang kayu. Jangan nak pusing-pusing ya. Eh. Ini skamer kita. Bagaimana? Mana ada orang pakai baju Melayu buat tanduk? Pakailah basikal. Sudah ringan tu, jaga. Pakailah basikal Asia-Asia. Sebab tangan je diangkat. Salam terus. Salam. Dah salam kan? Ah, dah salam. Sekali. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam lo. Allah. Allah. Habis ni. Assalamualaikum, selamat raya. Eh, basikal beraya je. Basikal macam biasa kan. Raya. Masa mati je. Selamat raya eh. Alright. Lawa sikit. Alah, pinjam. Eh, sore apa? Eh, tak masalah. Ah, biar je sama raya. Selamat raya. Ah, ni. Tentu dulu. Ah, ada gambar. Ya, jadi bagus je. Dia, dia semua dia masuk. Dah kicap dah ni bang. Baju dah kicap lah. Kami budak lipat. Kami. Jangan nak, nak tengok kawan-kawan lagi ni. Sampai hujung. Nak salam cuma ni lah. Sekejap eh. Ui, lagi sedap pakai kain ni. Ui. Eh, selamat hari Haji. Raya Marhain Ji. Keluar pakai. Haji, jangan ni. Tapi buat tak boleh kan. Raya. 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 Dia nak beli mayok. Ya. Raya, raya terkejut kan tak sempat nak beli, ingat nak dapat jackpot malam raya. Habis rupanya dah raya. Pakai lah raya dia kan. Semua tak ada. Raya terkejut. Apa ni? Ramai, ramai. Selamat raya. Maaf lahir batin. Okey, hari ni dijangka ribu-ribuan. Ramai juga. Selamat raya. Selamat raya batin. Ya. Okey. Raya. Raya. Raya poli. Oh. Hey. Oh. Hey. Jauh. Ha, ini orang paling jauh, paling selatan ni. Saya kalau dengar benda-benda berbasikal okay. Ni rasa Kulai Foldis, Kulai Foldis. Okay, Kulai Foldis mari. Adik, adik. Saya bersama
Hobi Haji. Saya macam Hobi Haji. Assistant eh? Ya, ya, ya. Ye, Raya. Boleh salam. Syah dah boleh salam. Syah dah boleh salam. Sama Haji. Okey, gambar dulu. Raya. Selamat Raya, tuan. Selamat Raya. Masuk-masuk ya. Eh, dah habis. Kelly. Gemori ni, gemori. Gemori. Gemori kita. Saya geng Fraser. Masuk je. Fraser. Endol. Pada Rally Modi. Ha, Rally, Rally. Selamat Hari Raya dan Maaf. Ha. Selamat Hari Raya. Maaf lewat tadi. Eh, bagi gambang Aisyah. Ada ceramah ke? Ada ceramah. Ini kawan-kawan, orang kuat cooler man ni. Macam ada nak bagi something ni. Haji nak ya. Macam mak. Sebab ini yang atas sekali, Zik. Oh, boleh lah. Shimano. Shimano, alhamdulillah. Terima kasih. Okey. Daripada orang kuat cooler man. Okey? Okey, Zik. Okay, terima kasih. Ini kena tampal kat sikit ni. Sekarang tak tampal. Johor ji, Johor ji. Ah. Satu, dua, tiga. From Southern Raya. Alumni, alumni. Tiga. From Southern Raya. Assalamualaikum. Salam, selamat raya. Ayo, ayo. Saya daripada USKL. Ingin mengucapkan selamat Hari Raya Maaf. Saya nak menuju ke KLCC di Selikoh. Penang, Penang. Dari mana Penang? Janganlah. Haji Penang, Penang eh? Penang. Kita tak set permaisuri. Tak set permaisuri. Nama? Panggil Boy. Boy. Dia ada bersihkan mas kan kawan. Ini pun sama. Ini pun tak set permaisuri ya. Ya ni. Kita siapa ni? Siapa? Ya, kalau pakai baju Melayu habis satu badan dah berpeluh. Okey, okey. Okey, ni kawan kita. Dari mana? Di Indonesia. Wey, jauhnya. Turing. Turing. Dah berapa kilometer? Kalau kilometer sudah 6,000. 6,000. Dah 15 bulan perjalanan soalnya. Oh. Di Indonesia di mana? Di Bandung. Berapa orang kau? Kita bertiga. Bertiga. Satu, dua. Satu lagi. Dekat Malaysia berapa lama? Sudah 2 minggu kita di Malaysia. 2 minggu. Mula dari mana? Mula dari Johor Setulang sampai sini. Keluar Thailand?
Kalau Thailand nanti lanjut sampai di Nepal. Ini satu lagi kawan dia. Sama Bandung ya? Aceh. Bandung ya, asli Aceh. Itu belakang Bandung. Asli Aceh. Asli Aceh. Oh. Satu orang lagi mana depan? Depan. Oh, tidur mana, hotel ke? Tidur macam mana? Ada ke rumah kawan. Rumah kawan. Ah, sini ramailah kawan kau. Kawan-kawan kenal di jalan ya, Pak. Oh. Kan dia orang baik di Malaysia. Cadangan berapa hari nak sampai Thailand? 2 minggu lagi lah. 2 minggu lagi. Biar sisanya tak habis, Pak. Oh. Nama siapa? Fajrin. Yang belakang tadi apa nama? Lupa tanya. Lana. Oh. Okey, jangan lupa subscribe Hobi Haji. Nusa Layaran. Apa? Nusa? Nusa Layaran. Okey. Ini kawan kita naik RV. Tak kayu jauh ini, bang? 90. Ha. Kayu dia 90 sampai sini? Yeah. Oh, jauh lah tu dia. 40 kan, kilometer dia kan? Lalu ikut mana? Ikut kepung kan? Ikut kepung. Ha? Ikut kepung, ikut jalan bawah kan? Highway tak lalu kan? Boleh. Okey, balik dapat sekat lebih kan? Lebih. Kau sambung ke? Pusing KL lagi, sampai Sri Gombak. Oh, ni kita pusing apa mana ni? Kalau mama yang dekat je kan? Tak rancut. Okay, bang, nama apa bang? Ran. Lan? Ran. Ran. Okay, okay. Jangan lupa tengok channel Hobi Haji. Hobi Haji eh. Sudah sampai balik. Nasib baik pakai baju Melayu. Cepat peluh. Kalau tidak, tak berpeluh. Kayu dalam 15 minit je dah sampai balik. Ha, ni dia. Selepas satu pusingan 15 minit saja. Kita balik semula. Hobi Haji ke ni? Hobi Haji. Selamat Raya. Selamat Raya. Saya dari Itali. Oh, dari Jakarta Selamat Raya. Oh, jauh. Itali. Okey, antara tim-tim yang dah sampai. Okey. Ha, nampak segak. Nama penuh bang. Azmi. Ha. Haji Azmi dari daripada UFKL. UFKL. Duduk Pucung. Mengucapkan Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Kayu-kayu juga yang penting smart. Kita punya komen daripada Ipoh. Ha, ni semua geng Ipoh. Ya, yes, saya. Ha, bersama penyampai RTM. Saya bersama Cik Pujal. Bukan senang nak jumpa Cik Pujal. Boleh. Datang je rumah. Dengan dua-dua cik. Kucing betul kan ni? Ah, kucing betul. Nama dia King Royet. King Royet. Ada bateri tu. Satu, dua, tiga. Eh, abang. Mana abang? Tengok lah, semangat lah walaupun cedera. Kayu juga. Mestilah. Pelan-pelan kayu. Kayu awak. Cip. Terima kasih, Cip. Assalamualaikum, Hobi Haji. Oi, Hobi Haji yang baru. Baru jumpa. Okey bang, selamat kaya bang. Eh, selamat raya. Selalu tengok bang dari YouTube. Hari ni join tadi? Join kayu tadi? Okey, ya. Kita orang kat belakang, ke dalam berat. Slow-slow sampai lah. Okay, terima kasih. Janganlah senyum, ambil gambar benda tu je pun. Okay, ni antara basikal sekarang yang Hobi Haji jumpa. Ha, ni owner dia kan? Eh? Yes, owner. Ha. JB Basikal Lipat. Bagi from JB? JB Basikal Lipat. Bukan Lipatis kan? Bukan Lipatis. Tapi okay. Antara geng-geng kita orang juga lah. Dari Johor lah. From Johor. Okay. Ha, nama dulu? Nama orang panggil saya DJB John. John. Ui. Lipatis John. Lipatis John. Ni John. Beli kat mana? Oh.
100 setengah je kawan-kawan. Yang ini? Dah baik. Ni beli berapa? Haji tengah beli konten. Ya. Ini masa boleh beli dapat 800 setengah. Melaka. Melaka Poli. Melaka Poli. Oh, buat sini eh? Asal beli apa? Daripada raw besi. Daripada besi raw. Ini ambil MTB punya. MTB patut masuk fork ni ah. Okey kawan-kawan. Salah satu bicycle rare. Bawa okey rasa normal lah. Okey, semua potong custom tapi cantik lah. Welding semua dah cantik, buat balik. Asal dia memang tak ada frame lah. Ni frame custom semua. Yang ni head tube dengan ni ah. Swing arm sekali ah. Okey. Nama dah tak ada nama ni. Tak ada ni. Oi, ada nama. Berapa nak raga? Ini kawan kita daripada Melaka Poli. Tidak ketinggalan kita bergambar dengan kumpulan silat berbasikal. Jangan lupa subscribe to Hobi Haji eh. Yeah. Okey, Hobi Haji ni memang dia otai lah, lebih otai daripada saya. Dari segi basikal lipat ni. Okey, jadi saya memang follow channel Hobi Haji ni. Okey, terima jangan kasih. Lupa. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Ini kawan kita yang kita kayuh dekat Penang itu lagi. Penang Polis. Penang Polis. Jumpa lah. Ni dah nampak Penang Polis. Okey. Kita nak pergi ke... Okey, betul. Subscribe Hobi Haji. Selamat Hari Raya.